lady socks. Ada dua jenis, iaitu single socks dan toe socks. Dan kedua-duanya dia datang dengan dua color, iaitu color peach dengan black. Ha, tapi hari ni kita nak bagi penerangan tentang kita punya single socks. Jom kita tengok. Ini single socks kita. Dia lembut tau. Non-binding top. Maknanya dia tak menyekat tau peredaran darah kita di dekat bahagian pergelangan kaki. So dia boleh menyebabkan kaki kita selesa lah. Kita nak berdiri sepanjang hari, tak rasa sakit. Okay, apa yang membuatkan dia stocking ni selesa tau? Dia diperbuat daripada Tita Soft Fiber. Ni fiber premium. So bila terpakai kita rasa selesa. Okay, kalau ni dia lembut. Lembut. Dan dia tak ada menyebabkan kita rasa gatal lah bila kita pakai kan. Kering. Lepas tu kalau long hour tu kurang kegatalan. Yang penting dia cepat kering. Itu paling penting sebab esoknya kita nak guna. Dan dia dihasilkan pada Lycra. Lycra yang terbaiklah dalam pasaran tekstil. Sesuai tau untuk wanita muslimah kita pakai. Okay, yang kat mana kita nak dapatkan stocking apa lady socks single daripada Foodly ni. Okay, ni kotak dia. Ada dua color, hitam dengan beige. You all boleh dapatkan daripada website kita dan boleh DM di Instagram juga Facebook. Terima kasih.